Dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Lim Kip Siang. Dan Yang Berbahagia Tan Sri Lim Kip Siang, seorang figura dalam dunia politik tanah air, menjadi ahli parlimen sejak 1969, merupakan salah seorang ahli politik paling lama berkhidmat di Malaysia. Bermula dalam DAP sebagai setiausaha organisasi kebangsaan dan editor on Dan Dipersilakan Yang Berbahagia.